Hello guys, selamat datang ke channel Kaki Bola. Jangan lupa tekan butang subscribe dan juga loceng notification untuk dapatkan info berkenaan Liga Tempatan. Tahniah kepada pasukan negara kerana telah memenangi perlawanan terakhir mereka menentang Singapura dengan penuh bergaya iaitu 7-0. Walaupun sudah sah untuk tidak meneruskan kempen SEA Games 2023, selepas kekalahan kepada Vietnam tempoh hari, skuad negara masih lagi tampil bersemangat dan garang di atas padang. Skuad Harimau Muda menunjukkan prestasi sebenar mereka apabila membaham Singapura. Saravanan menjadi MVP untuk perlawanan tersebut apabila berjaya meledak 4 gol, manakala Hakimi, Mukhairi Ajmal dan Muhammad Aiman masing-masing berjaya menjaringkan 1 gol. Sekali lagi, tahniah kepada pemain Harimau Muda kerana telah bersungguh-sungguh berjuang demi nama Malaysia di pentas SEA Games 2023.